Ini merupakan Oak Bersepadu pertama diadakan pada tahun ini yang memfokuskan kepada pemantauan, pematuhan, peraturan dan undang-undang terhadap kenderaan persendirian meliputi pelbagai kenderaan termasuk motosikal. Macam yang tuan-tuan lihat pada malam ni, kita juga menguatkuasakan akta kita kepada motosikal. Pematuhan yang kita fokus pada malam ni iaitu pertama, lesen memandu, kedua, lesen kenderaan motor LKM, ketiga, kesalahan-kesalahan teknikal seperti pengubah suaian, cermin gelap, lampu HID dan juga nombor pendaftaran fensi, nombor plat. Untuk makluman rekan-rekan media juga, Oak Bersepadu 12021 ini juga memberi impak serta tambahan nilai yang bersasar kepada setiap agensi yang terlibat. Manakala kita melibatkan pelbagai agensi, jadi kita memastikan bahawa pematuhan dan pematuhan undang-undang terhadap pengguna jalan raya yang terlibat pada kali ini, antara objektif yang kita fokus ya. Satu, pematuhan SOP, ya, Perintah Kawalan Pergerakan PKP untuk mengekang penularan COVID. Keduanya, kita mengenal pasti pendatang asing yang menetap lebih dari tempoh, menyalahgunakan pas lawatan sosial, pemalsuan dokumen, tiada dokumen pengenalan diri. Dan ketiga, mengenal pasti individu-individu ataupun pengguna-pengguna jalan raya yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah dan menjalankan penguatkuasaan bagi peraturan-peraturan kualiti alam sekitar, iaitu bunyi bising kenderaan 187 dan juga peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling kawalan pelepasan daripada motosikal 2003. Dan juga kita juga memfokuskan pada lain-lain kesalahan yang melanggar peraturan serta undang-undang yang berkuat kuasa. Sekali lagi, jabatan ini ingin memaklumkan dan menekankan bahawa penguatkuasaan ini merupakan langkah terakhir, iaitu pemberian saman dan notis merupakan langkah terakhir yang dijalankan oleh pihak jabatan dalam memastikan bahawa jalan raya yang kita kongsi bersama ini berada dalam keadaan selamat dan pengguna-pengguna jalan raya akan mengelakkan pengguna jalan raya daripada risiko kecederaan dan kehilangan nyawa.